Zoo Negara menerima sumbangan 1.3 juta ringgit daripada kerajaan bagi membantu menampung perbelanjaan makanan untuk hidupan liar yang terjejas. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Shamsul Anwar Nasarah berkata pihaknya juga sedang meneliti keseluruhan dana yang diperlukan di kesemua 14 zoo di seluruh negara. Datuk Shamsul berkata demikian setelah menyempurnakan penyampaian cek 1.3 juta ringgit kepada pihak pengurusan Zoo Negara di Hulu Kelang, Selangor. Dana inilah dana awal yang kita berikan dan saya percaya ia boleh digunakan oleh Zoo Negara untuk menyediakan bekalan makanan dan keperluan-keperluan yang sepatutnya sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan yang dilaksanakan oleh kerajaan ketika ini. Katanya melalui Jabatan Pelindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perilitan, pihaknya turut mengeluarkan 34 permit pengendalian zoo dan pameran tetap hidupan liar ZPT di bawah Akta 716 Pemuliharaan Hidupan Liar 2010. Ia bagi menguatkuasakan peraturan supaya pemilik atau pengendali tidak mengabaikan aspek kebajikan, pemakanan, penjagaan kesihatan dan pembersihan kurungan hidupan liar. Selain memastikan kelangsungan operasi ZPT di seluruh negara yang memiliki 1,058 pekerja. Jadi kita sedang meneliti, menunggu laporan lengkap. InsyaAllah kementerian saya dan sedang disusul oleh ketua-ketua untuk melihat secara keseluruhan. Kerana kita menjangkakan kalaupun langkah membantu sehingga Disember ini kita menganggarkan tak kurang daripada 8 juta ringgit. Sekurang-kurangnya RM12,000 sehari atau RM360,000 sebulan diperlukan untuk menampung keperluan bekalan makanan dan ubat-ubatan hidupan liar di Zoo Negara. Sebelum Perintah Kawalan Pergerakan PKP berkuat kuasa, perbelanjaan Zoo Negara banyak ditampung oleh jualan tiket, sewaan tapak acara, tajaan syarikat dan sumbangan orang ramai.